Bloopers, bloopers on. Ini ada Mr. Wong dekat sini. Kalau korang nak tengok, dia pakai Z1000. Nama dia Mr. Wong. Mr. Wong. Halo Mr. Wong. Wong, you berapa lama sudah naik motor? Baru saja, baru belajar. Hmm. Baru belajar, newbies. Newbies, ya? Eh? Intend to join Mesra Bikers. Boleh, boleh. Saya pun tengok you ada sikit muda jugalah. You umur berapa? Saya umur saya sudah lebih daripada Dato' Rock. Oh, sikit lagi lebih, ya? Eh? Sudah lebih daripada Dato' Rock. Ni orang Sungai Buloh lah, orang Melayu lah. Mesti terkena.